kenapa bagaimana kita nak dapatkan keredoan Allah Subhanahu wa taala bagaimana cara kita nak dapatkan keredoan daripada Allah Subhanahu wa taala banyak kita ambil tiga cukup untuk hari ini yang pertama redha datang dengan redha ha tu dia siap macam puisi tu redha datang dengan redha macam mana macam mana Segala apa yang ada dengan kita hari ini, bagaimana kehidupan kita pada hari ini adalah semuanya itu adalah ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nescaya kalau kita ni redho dengan apa yang Allah tetapkan ke atas kita, maka Allah redho ke atas kita. Hari ini bagaimana kehidupan kita? Apa yang terjadi pada kita? Aku redha ya Allah atas segala apa yang terjadi kepada hidup aku ni. Aku redha ya Allah, maka Allah redha ke atas kita. Kehidupan kita ni apa yang kita sedang alami ataupun sedang hidup pada hari ini, semua ini Allah dah tetapkan bila sebelum ditiupkan roh kita ke dalam janin ibu kita seawal 40 hari. Nah. Sebelum roh nak apa malaikat nak tiupkan roh kita ke dalam janin ibu kita yang awal apa 40 harinya, malaikat akan persembahkan segala kehidupan kita. Muhammad Shah semoga nah hang punya kehidupan hang lahir Hindu hampir masuk Buddha hampir masuk Bahai hampir masuk Kristian usia 27 hang masuk Islam tu hidup saya malaikat bagi tahu dekat roh saya okey good fantastic saya bagi tahu ni bini hang nah ni anak kamu ni apa rezeki kamu okey no problem aku terima aku terima maka ditiupkan roh itu ke dalam janin ibu kita kalau kita kata tak boleh lah, aku tak boleh terima. Apa kelas aku lahir dekat Sungai Tani, aku mau lahir di kota London. Ah. Dia tak setuju. Katakanlah roh itu tidak setuju dengan apa yang ditetapkan ke atas mereka. Dia tidak akan lahir. Itu sebabnya berlaku keguguran. Ulama kata ni, itu sebabnya berlaku keguguran ataupun lahir-lahir mati. Nah, sebab apa dia tak reda dengan apa yang berlaku, apa yang akan berlaku kepada dia. Yang kita ni besar panjang ni macam mana? Kita adalah orang yang telah reda dengan apa yang ditetapkan ke atas kita. Kita setuju dengan kehidupan kita maka kita lahir hari ini, masyaAllah. Sebab tu ada kalanya perasaan tak kita duduk tiba-tiba kita terasa, eh aku biasa pilih majlis ni. Bila masa noh, lah, ada aku nampak botol, ada nampak ni ada satu ustaz segak-segak mai duduk. Kan? Ada dah biasa rasa dah macam tu. Pernah kan kita lalui kan? Bila aku pi, bila aku pi, rasa macam aku pernah pi kan? Tapi sebenarnya kita tak pi. Pasal apa kita boleh rasa? Sebab benda tu sudah dipaparkan kepada kita oleh malaikat. Masya-Allah. Sekali-sekala dia main imbas dalam ingatan kita. Satu benda, dua benda dia akan datang. Sebab kehidupan kita ni awal-awal lagi malaikat sudah persembah kepada kita Masya Allah. maka latihlah diri kita ni untuk redha atas apa yang berlaku ke atas kita dan apa yang akan berlaku lepas pada ni kita pun tak tahu kadang kala kita habis-habis mayang keluar-keluar orang balai selipa betul tak? selipa hilang ni memang lumrah dah Masya Allah. selipa saya pun biasa balai balai tu baca khutbah tu keluar-keluar selipa saya daripada balai Masya Allah, Allah. Kita kena belajar redha. Terima keadaan itu. Tak apalah selipu dia depa balai. Sebab tu ulama kata orang yang kehilangan barang, dia kena buat tiga benda dalam hidup dia. Yang pertama dia kena syukur. Syukurlah ya Allah nasib baik dia balai selipu motor dia tinggal. Masya-Allah. ah, atu. Yang kedua kena tu terima kasih. Bukan aku yang curi, orang lain yang curi, tak apa. Kan? Itu yang kedua. Yang ketiga berdoa minta Allah gantikan yang terbaik. Bukan bila doa teroi pergi balai selipa orang lain. Tidak. Apalah dia pergi balik selipa aku, aku balai selipa dia. Masya Allah. Tak berapa Bukan. Minta doa pada Allah, minta Allah gantikan yang terbaik. Baru-baru ni dekat Pinang juga, ada satu khatib. Selipa dia pun kena balas. Bukan balas. Ini pentingnya selipa lain kat dia. Sebab hujung-hujung khutbah, apa, khatib baca tinggallah yang buruk ambillah yang baik dia kata. Depa tinggal selipar buruk kat dia, selipar baik dia depa balas bagi masya-Allah tabarakallah. Hati pun kenal masya-Allah. Jadi belajar untuk redho atas apa yang berlaku ke atas kita, nescaya Allah akan redho ke atas kita. Jangan komplain banyak-banyak sangat. Jangan komplain dengan kehidupan kita. Terimalah apa yang berlaku ke atas diri kita sebab kita sudah buat perjanjian Penerimaan ini sejak di alam rahim lagi, masya Allah. Maka bila kita redoh, Allah redoh ke atas kita ini cara Allah redoh ke atas kita. Cara kedua Allah redoh ke atas kita. macam mana? Redoh datang dengan manusia. Ini cara kedua. Redoh Allah datang dengan manusia. Bagaimana tu? Redohnya Allah kepada seorang anak apabila ibunya redoh ke atas dia pada. Kalau mak dan ayah kita redoh ke atas kita, maka Allah akan redoh ke atas kita. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, فَلَا تَقُلُّ ufin <أُفِّن> Jangan kamu sebut ufin kepada mak kamu. Apa maksud ufin? Ada setengah orang kata uf. Jangan sebut uf. Uf tu apa dia? Ufin. Apa maksud ufin yang Allah sebut dalam Quran? Ufin maksud dia ulama tafsir kata segala perkataan yang merujuk kepada kebencian. Itu maksud ufian, ufin. Segala perkataan yang merujuk kepada kebencian itu maksud ufin. Contoh, cis. Pasal apa tu? Itu benci, betul tak? Merujuk kepada benci. Ufin tu. Oi orang tua, ufin tu. Apa rai nare orang tua ha, tu. Ufin tu segala perkataan yang merujuk kepada kebencian itu adalah ofen. Bukan takat mak ayah kita saja. Kita ada berapa banyak mak ayah dalam hidup kita? Ada lima jenis ibu dan ayah. Mak dan ayah kandung kita. Yang pertama. Yang kedua, mak dan ayah tiri kita. Yang ketiga, mak dan ayah susuan kita. Yang keempat, mak dan ayah mertua kita. Dan yang kelima, mak dan ayah angkat kita yang jaga kita daripada kita kecil. Ni lima jenis mak dan ayah yang Allah larang kita ufin kepada mereka. Bukan takkan mak kandung saja. Mak tiri ayah tiri. Mak dan ayah susuan. Mak dan ayah mertua. Mak dan ayah angkat kita yang jaga kita daripada kita kecil. Masya Allah. Lima jenis mak ayah kita yang dilarang kita ufin. Ni bila main tang mak mertua banyak kita dah buat dosa dah. Tidak. Main-main mak mertua. Main dah orang tua ni pakai habis pakai saya hari ni. Masya Allah. Tidak. Tidak. Padahal mak mertua dan ayah mertua kita pun adalah mak dan ayah yang kita tak boleh ufin dengan mereka. Redonya mak dan ayah kita. Redonya mak mertua kita, ayah mertua kita kepada kita. Allah redoh ke atas kita. Ni cara Allah redoh kepada kita. Sebab tu jangan sesekali buat lebih kurang kepada ayah dan ibu kita. Saya teringat balik kisah-kisah saya dulu waktu saya jahil. Apalah aku noh mungkin waktu tu saya kafir lagi. Muak saya marah saya sekali, saya marah dia 10 kali balik. Muak dia masuk dalam bilik ni. Jangan saya ada hangat ni. Oh macam tu saya dengan muak saya. Baru-baru ni buat baik bila dah masuk Islam baru saya tahu Allah Allah sebut jangan sebut ufin kepada mak kamu. Kita pun diam eh. kadang Kadang-kala ziarah dia dia marah kita kita duduk diam saja sampai dia pun terkejut sekarang. Ha. Dia bagi tahu dekat kakak saya, adik kamu ni dulu masa India bagus dah. Sebab apa bagus? Bila aku marah dia marah aku bagus balik marah aku balik bagus dia dia tahu tu dia. Bila dia marah, saya marah dia balik, dia kata bagus. Sekarang lepas Islam, aku marah dia, dia duduk diam saja. Kukut, orang buat dia kot. Dia tak, Masya Allah. Dia. Terkejut dia. Masya Allah. tabarakallah. Jadi, buat yang terbaik kepada ayah dan ibu kita. Kalau mereka redo ke atas kita, Allah redo ke atas kita tentu. Begitu juga dengan isteri-isteri. Mana-mana isteri yang mencari keredoan suami dia, Allah redo ke atas isteri itu. Allah sebut dalam Quran. Mana-mana isteri yang mencari redha suami, Allah akan berikan pahala seperti redhanya Siti Maryam dan Asia iaitu isteri Firaun. Masya-Allah tabarak. Mana-mana isteri yang mencari keredaan suami, Allah akan redha ke atasnya seperti mana redhanya Siti Maryam dan Asia iaitu isteri Firaun. Siti Maryam tu siapa? Emak mak kepada Nabi Aisyah alaihissalam. Dia ni seorang daripada bangsawan suami tidak mengandung macam-macam orang kata dekat dia bila dia mengandung nabi Isa alaihi salam orang pulaukan dia buat macam-macam kepada dia dia redha dengan ketetapan allah subhanahu wa taala sehingga lahirkan seorang nabi iaitu nabi Isa alaihi salam jadi itu allah kata mana-mana isteri yang mencari keredaan suami allah akan redha ke atasnya seperti mana Redhanya siti maria dan juga Asia. Asia ni siapa? Isteri Fir'aun. Fir'aun sekejam-kejam manusia yang ada atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Isterinya ajib, orang yang baik. Oh, istrinya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya Fir'aun bunuh istrinya baling batu besar kata ke kepala isteri dia. Masya Allah tabarakallah. Jadi redohnya siti apa Asia tu? Allah redoh ke atas istri yang mencari keredoan suami dia. Masya Allah tabarakallah. Lani istri gaduh, suami gaduh, macam-macam, Masya Allah. Pasal tak masak pun gaduh sampai nak bercerai. Ada. Kualanerang, nerang, Masya Allah. Suami pesan dekat isteri. Yang mai esok abang cuti, malam lagi abang nak makan sedap-sedap. Hang pi mak beli ikan merah buat gulai, beli apa ikan apa beli ayam goreng buat kunyit. Itu abang nak makan sedap-sedap. Tidak esok cuti dia tak. Okey bang saya masak dia tak. Pukul 12 tengah hari suami telefon, Yang, hang masak ke belum? Dua tengah masak, kalau abang kacau saya macam ni, saya tak masak dia kata. Oh, okey, okey, abang tak telefon dia kata. Pukul 6 sampai-sampai rumah, belum tutup enjin motor lagi dah tanya, Masak ke belum? Isteri telefon aja, Woi, masak dah, masuk, masuk, dia kata. Elok dia masuk dalam, Isteri tanya, abang nak makan dulu ke atau nak mandi dulu? Suami kata, Saya rasa mandi dulu. Lepas mandi, makan-makan-makan, terus tidur dia kata. Okey, mampi mandi. Elok dia pun mandi balik apa mai duduk depan meja. Isteri hidang habis semua apa yang dia minta lebih pun ada. Sedap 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 ni. Baik bang saya Saya pergi ambil nasi. Isteri nak pergi ambil nasi, buka-buka periuk buka, nasi tengok ya Allah ya Tuhan kami. Dia lupa tekan button cook masya-Allah tu. Bila dia lupa tekan button cook tinggal apa? Berah dengan ayak saja masya-Allah. Bang, saya lupa tekan button cook, bang. Teriak habis, bukan isteri, laki dia teriak. Oh aku pesan dekat hang suruh masak sedap-sedap macam ni ke perangai hang ni Nyanyok penyakit macam muak hang tu dia muak dia pun keluar. Hai hey, muak-muak tak saya dah sebut dah. Samalah mak kamu pun sama dulu hang lupa dah. Masa kita awal-awal kahwin pi rumah mak kamu muak kamu pun tak tekan batin. Penyakit warisan dia kata tu dia gaduh sampai nak bercerai. Pi duduk depan tok khodi. Tok khodi pula jenis hak tua. Lagi dua bulan nak pencing. Kawan dah lah baru habis bypass. Mai duduk pelan-pelan, slow-slow duduk. Tanya, ni apa sebab apa dua mai jumpa saya? Nak jumpa macam apa nak cerai lah. Dia itu, terkejut. Tok Khadir pun dua, tiga kali terperajat lah kutu, Masya Allah. Wah, cengih sangat ni. Nak cerai pasal apa ni? Nak cerai pasal apa ni? Nyanyuk mana boleh duduk dengan dia? Batin pun dah lupa tekan dia tau. Tuh dia. Tok Khadir garu kepala dia. Batin ku memang pasal apa nak cerai? nak nak settle memang tak boleh sebab dia ni cengih sangat jadi Khadi tanya, Ang ada bawa dah anak anak saya tiga orang, tiga-tiga perempuan semua ada kat luar, panggil dia orang masuk saya nak sembang sikit itu Khadi tanya dekat anak sulung perempuan kakak, mak dan ayah duduk tengah gaduh kalau dia cerai, kakak nak duduk dengan siapa? kakak nak ikut mak saja kakak nak duduk dengan mak saja, tak mau ikut ayah oh, ayah dia maki anak dia oh, Ang nak ikut mak dah, pergi saya susah cari ayah, ayah penampak muka dia dah Isteri dia, ya Allah, kenapa ya Allah? hang dia tahu, cengeng. Tanya anak nombor dua. Adik nak duduk dengan siapa ni? Kakak nak duduk dengan mak, adik nak duduk dengan ayah ke? Dah, adik pun nak ikut mak juga tamu dengan ayah. Dia maki anak nombor dua pula. Oh, hang pun nak ikut macam kakak hang. Susah esok aku cari, aku doku pala. Isteri dia, ya Allah, dua kosong. Ya Allah, masya Allah. Mai panggil hak bongsu kecil pula tanya kat dia, adik nak duduk dengan siapa? Nak duduk dengan ayah kak? Dah, adik pun nak ikut mak juga dia kata. Anak tiga-tiga ikut dia. Ikut mak dia. Seorang pun tak ikut dia. Kau oh, dia tanya, orang tengok. Anak kamu pun semua ikut mak dia. Habis kamu bercerai nak duduk seorang-seorang kak? Tengok anak pun semua ikut mak. Tapi -lah kalau anak nak ikut mak dia, saya peduli apa dia kak? Tapi kamu tetap nak cerai kak? Tengoklah kalau anak-anak saya ikut mak dia, saya pun ikut mak dia dah. Masya-Allah tabarakallah. Tak jadi cerai. Masya-Allah tabarakallah. Jadi itu benda-benda tu akan ada dalam keluarga masya-Allah tabarakallah tuan-tuan. Jadi pandai-pandai kita tuan-tuan. Cari keredoan Allah Subhanahu wa taala. Begitu jugalah Allah akan redha kepada suami apabila mereka melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai seorang suami ini cara kedua bagaimana kita nak memperoleh keredoan Allah Subhanahu wa taala iaitu redha datang dengan manusia dan yang terakhirnya cara ketiga redha datang dengan peristiwa bagaimana iaitu dengan musibah yang berlaku ke atas diri kita iaitu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala so bagaimana kita nak berdepan dengan ujian itu dengan keredoan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling banyak manusia, tapi kenapa Rasulullah tenang? Setiap kali Allah uji Nabi, Nabi tenang. Kenapa Nabi tenang? Tu Nabi kata apa? Rahsianya yang besar itu bukan ujian atau musibah tu. Yang besarnya adalah bagaimana kita nak menghadapi ujian itu, masya-Allah. Nah, jadi bila kita boleh menghadapi ujian itu dengan seada-adanya Dengan orang kata apa Dengan rela hati tuan-tuan Masya Allah Maka Allah akan redoh ke atas kita Kalau kita komplain-komplain sangat merungut atas segala ujian yang Allah bagi Apa pun tak dapat lebih-lebih lagi Allah takkan redoh ke atas kita tuan-tuan Masya Allah tabarakallah tuan-tuan sebab itulah tuan-tuan, carilah keredoan Allah dengan tiga cara ini saja. InsyaAllah kita selamat pulang kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab itulah Allah panggil kita dengan cukup manja sangat. Cukup kasih sayang Allah panggil kita balik. Bagaimana Allah panggil? Ya ayatuhan nafsul mutma'inna irraji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fada kulli fi ibadi wa jannati wahai jiwa-jiwa yang tenang roh-roh yang tenang kembalilah kepada aku kembalilah kepada aku dalam keadaan puas dan di redai masuklah bersama dengan hamba-hamba aku dan masuklah kamu ke dalam syurga orang yang mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala ni tuan-tuan hidup dia tenang mati dia tenang esok masuk masuk syurga pun dalam keadaan tenang Masya Allah. sebab apa? ketenangan ini adalah salah satu benda yang paling besar Allah bagi pada kita yang ulama sebut sebagai syurga dunia jannatul ajila apa dia? ketenangan dalam hati maka mereka yang mendapat keredoan Allah ni hati mereka ni tenang saja hidup dia relax saja dia masuk apa dia hidup dalam tenang mati dalam tenang masuk syurga Allah Subhanahu wa taala ni pun dalam keadaan tenang tuan-tuan. Masya-Allah maka pakat-pakatlah kita mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan Allah redha ke atas kita tuan-tuan. Masya-Allah kita kita doakan Allah redha ke atas kita bukan takat itu saja tuan-tuan. Allah curahkan kasih sayang kepada kita ni dan Allah dengan redhanya bawa kita masuk ke dalam syurganya nanti. Amin, amin. Ya Rabbal. Alamin. Masya Allah. Tabarakallah. Tuan-tuan.